penerangan daripada Menteri Pertahanan di bawah peraturan Majlis Mesyuarat 13-1-I. Dipersilakan Yang Amat Menteri Pertahanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua. Tuan Yang Dipertua, terima kasih di atas peluang dan kesempatan untuk saya membentangkan hasil siasatan dan syur penambahbaikan tadbir urus pelaksanaan projek penswastaan secara kaedah land swap di Kementerian Pertahanan yang telah dilaksanakan sejak Julai 2018 hingga Disember 2018 oleh jawatankuasa siasatan tadbir urus olehan dan kewangan kerajaan. Seperti mana sedia maklum, penubuhan jawatankuasa siasatan ini dan arahan agar Kementerian Pertahanan dijadikan kementerian pertama di siasat adalah selaras dengan janji 23 dalam manifesto Pakatan Harapan, iaitu memastikan perolehan kerajaan menjana faedah maksimum untuk rakyat. Bagi Kementerian Pertahanan, dua objektif yang hendak dicapai daripada kajian ini adalah untuk memastikan perolehan Kementerian Pertahanan adalah berteraskan value for money dan dapat mempertingkatkan tahap kesiapsiagaan pertahanan negara memandangkan tahap kesiapsiagaan pertahanan negara belum mencapai tahap yang dikehendaki. Untuk makluman Tuan Yang Dipertua dan ahli-ahli yang berhormat, siasatan ini dilaksanakan berdasarkan kenyataan masalah yang dikenal pasti, iaitu tadbir urus pelaksanaan pembangunan infrastruktur Angkatan Tentera Malaysia melalui kaedah land swap kebanyakannya adalah lemah dan boleh merugikan kerajaan. Tuan Yang Dipertua, sebelum saya memaklumkan mengenai penemuan dan syur oleh jawatankuasa siasatan, izinkan saya memaklumkan status tanah di bawah pengurusan Kementerian Pertahanan. Berdasarkan rekod di Kementerian Pertahanan, terdapat sejumlah 1,166,469 ekar tanah yang diurus oleh kementerian ini. Tanah-tanah ini terdiri daripada tanah milik persekutuan, tanah rezerv milik kerajaan negeri dan tanah di bawah Akta Mendewa 1983. Sejumlah 100,942.3 ekar adalah merupakan tanah milik persekutuan yang ditadbir oleh Pesuruhjaya Tanah Persekutuan PTP. Daripada jumlah tersebut, 7,394 ekar tanah telah digunakan bagi pelbagai tujuan termasuk land swap, outright sale, pajakan dan sewaan. Tanah yang terlibat dengan pelaksanaan pembangunan secara land swap di bawah Kementerian Pertahanan adalah berjumlah 3,996 ekar. Untuk makluman pelaksanaan projek-projek pembangunan kerajaan secara penswastaan melalui kaedah land swap merupakan salah satu inisiatif berasaskan kepada prinsip sesuatu projek pembangunan secara reka dan bina, design and build, dan dibiayai sepenuhnya oleh pihak swasta berdasarkan nilaian tanah semata-mata tanpa sokongan dan sumbangan kewangan daripada kerajaan. Sebagai balasan, pihak swasta akan memperoleh sebidang tanah lain milik kerajaan setelah projek pembangunan yang dilaksanakan selesai dan diterima oleh kerajaan. Dalam hal ini, tiada implikasi terhadap kewangan kerajaan dan risiko pembangunan adalah di bawah pihak swasta sepenuhnya sehingga projek pembangunan tersebut siap dan serahkan kepada kerajaan. Kementerian Pertahanan telah mula melaksanakan pembangunan secara kaedah land swap sejak tahun 1997 sehingga kini. Pendekatan pelaksanaan secara land swap ini dianggap salah satu option
yang terbaik oleh kerajaan terdahulu dalam usaha menampung keperluan peruntukan pembangunan yang tidak mencukupi untuk memenuhi kehendak perancangan menaik taraf dan membina fasiliti ketenteraan. Kesemua projek land swap sebelum tahun 2009 adalah diuruskan di bawah unit perancang ekonomi. Walau bagaimanapun, selepas 2009 sehingga kini, unit kerjasama awam swasta UKAS dahulunya di bawah Jabatan Perdana Menteri dan kini di bawah Kementerian Kewangan merupakan agensi pusat yang dipertanggungjawabkan untuk menyelaras dan merunding projek-projek land swap. Cadangan projek land swap akan dikemukakan oleh kementerian atau agensi kepada UKAS untuk dipertimbangkan oleh jawatankuasa kerjasama awam swasta. Seterusnya dipertimbangkan oleh jawatankuasa tertinggi awam swasta yang dipengerusikan oleh Ketua Setiausaha Negara. Selepas itu, ia akan dikemukakan kepada Jemaah Menteri untuk dipertimbangkan. Projek-projek land swap perlu melalui dua peringkat kelulusan Jemaah Menteri. Dua peringkat kelulusan Jemaah Menteri. Pertama, kelulusan prinsip yang membolehkan pihak kementerian mengenal pasti skop, terma-terma kontrak dan memuktamadkan rundingan harga sebelum mendapat kelulusan yang kedua daripada Jemaah Menteri. Selepas kelulusan kedua Jemaah Menteri, barulah satu perjanjian pengswastaan land swap boleh ditandatangani. Perjanjian pengswastaan secara land swap ini melibatkan tiga pihak, iaitu kerajaan, diwakili oleh kementerian, syarikat special purpose vehicle SPV, pemaju, syarikat tanah dan harta yang berhad, dan perjanjian ini hanya akan dianggap termeterai setelah ketiga-tiga pihak menandatangani perjanjian tersebut. Tuan Yang Dipertua, terdapat beberapa keputusan Jemaah Menteri mengenai pelaksanaan projek land swap antaranya. Satu, Jemaah Menteri pada 16 Julai 1997 telah memutuskan semua tanah milik persekutuan yang terlibat dengan projek pengswastaan hendaklah dipindah milik kepada pihak swasta secara pajakan untuk 99 tahun bukan secara pegangan kekal kecuali syarikat milik kerajaan sepenuhnya. Yang kedua, Jemaah Menteri pada 10 Ogos 2005 telah memutuskan land swap di Lembah Kelang dan bandar-bandar utama tidak dilaksanakan dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri diberi kuasa meluluskan beberapa projek yang melibatkan pertukaran hak milik tanah kepada pihak swasta jika perlu. Yang ketiga, Jemaah Menteri pada 24 Jun 2015 telah memutuskan projek PPP hendaklah dilaksanakan secara request for proposal. Tetapi bagi projek PPP yang melibatkan keselamatan negara atau kepentingan awam, negara boleh melaksanakan secara RFP terhadap atau rundingan terus. Tuan Yang Dipertua, pihak jawatankuasa siasatan telah melaksanakan siasatan ke atas 16 projek land swap di Kementerian Pertahanan yang melibatkan 2,923 ekar tanah bernilai 4.8 bilion ringgit dan kelulusan kos projek berjumlah 4.9 bilion ringgit. Projek-projek tersebut adalah di pelbagai peringkat pelaksanaan seperti berikut. 5 projek telah siap sepenuhnya. 1 projek gagal. 2 projek dalam pembinaan. 1 projek telah ditandatangani. 3 projek masih belum ditandatangani dan 4 projek telah mendapat kelulusan prinsip Jemaah Menteri Kerajaan dahulu. Hasil daripada siasatan, pihak jawatankuasa telah mengemukakan 12 rumusan dan penemuan seperti berikut. 1. Kerugian kepada kerajaan. Secara keseluruhannya, jawatankuasa telah mendapati anggaran kerugian
bagi pelaksanaan 16 projek land swap tersebut adalah melebihi RM500 juta sebagaimana yang telah dimaklumkan melalui kenyataan media saya bertarikh 19 Februari 2019. Anggaran kerugian berjumlah RM500 juta adalah berdasarkan perkara-perkara berikut. Ini baru kerugian dalam land swap baru, belum yang lain-lain. Real loss. Perbezaan nilai tanah balasan oleh Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta JPHH dan harga yang dipersetujui dengan pihak syarikat. Sebagai contoh, tanah balasan di Bukit Raja dan Kapar yang dinilai oleh JPPS sebanyak RM315 juta bagi projek Kem Muara Tuang namun telah ditawarkan kepada syarikat hanya dengan harga RM277 juta sahaja. Manakala bagi Kem Transit dan Regimen Wataniah 305 yang menggunakan tanah balasan di Jalan Ampang didapati gagal disiapkan pada masa yang ditetapkan dan Kementerian Pertahanan didapati telah gagal mengenakan denda lewat jadual atau liquidated existing damage bernilai RM6.2 juta disebabkan Certificate of Non-Completion tidak dikeluarkan. Kementerian Pertahanan terpaksa menggunakan RM15.9 juta untuk membuat kerja-kerja pembaikan selepas Certificate of Practical Completion dikeluarkan. Kategori Potential Loss adalah berdasarkan kepada dapatan pihak jawatankuasa siasatan berkaitan nilaian tanah balasan di Kem Kinrara yang ditetapkan pada nilaian RM500 juta berbanding dengan nilaian JPPH iaitu RM619.7 juta. Nilai ini telah mendatangkan kerugian sebanyak RM119.7 juta sekiranya kontrak perjanjian bagi projek ini ditandatangani kelak. Untuk makluman, meskipun kontrak perjanjian bagi projek ini masih belum ditandatangani, kerajaan terdahulu telah mengarahkan syarikat untuk memperoleh tanah dan memulakan projek di Kem Paloh Johor, di mana perbelanjaan setakat ini mengikut anggaran syarikat ialah sebanyak RM85 juta. Ini secara tidak langsung telah meletakkan kerajaan dalam risiko kerugian sekiranya projek tersebut tidak diteruskan. Perjanjian belum ditandatangani, projek dah jalan. Cekap. Manakala bagi kategori contention loss pula, jawatankuasa siasatan turut menilai kerugian yang disebabkan oleh kelemahan urus tadbir kontrak. Sebagai contoh, extension of time dan supplementary contract telah diluluskan secara backdate yang menyebabkan pihak syarikat dikecualikan daripada kenaan denda lewat jadual atau LAD. Pertimbangan politik melebihi kepentingan kerajaan. Jawatankuasa siasatan mendapati penglibatan anggota pentadbiran iaitu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Berhormat Menteri Pertahanan adalah jelas dalam kebanyakan kes land swap, 13 daripada 16 kes. Siasatan juga mendapati terdapat penglibatan Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia di Canberra, Kem Segamat, Kem Paloh dan Kem Hutan Melintang iaitu berlakunya pemindahan pengundi sebelum pilihan raya umum ke-14. Proses perolehan tidak menjamin value for money. Due diligence tidak dilaksanakan. 12 daripada 16 projek land swap yang disiasat telah dan akan diuruskan secara rundingan terus dan didapati beberapa syarikat yang dilantik tidak memenuhi syarat. Kaedah penetapan nilai tanah balasan tidak konsisten. Pihak jawatankuasa siasatan mendapati 4 tanah balasan yang dinilai kurang daripada nilaian Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta
JPP melibatkan iaitu tanah, land swap Bukit Raja, Mungkin Kapar dan Kuching, land swap Mungkin Pelentong, Johor, land swap Bukit Raja, Mungkin Kapar, land swap Kem Kinrara. Iaitu kalau land swap Bukit Raja nilainya 315.51 juta, tanah balasan hanya bernilai 277 juta. Land swap Mungkin Pelentong 57.3 juta, tanah balasan 55.2 juta. Land swap Bukit Raja 94 juta, tanah balasan hanya 87.5 juta. Land swap Kem Kinrara nilainya 619.7 juta, nilai tanah balasan 500 juta. Jumlahnya di sini sahaja kerugian kerajaan sudah 166.81 juta. Kerajaan didapati mengalami kerugian sebanyak 166.81 juta kerana menetapkan nilaian tanah balasan kurang daripada penilaian Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta. Syarikat kontrak yang tidak menjaga kepentingan kerajaan. Kuasa kontrak yang membenarkan tukar milik tanah dibuat sebaik saja bon tanah diterima didapati tidak menjaga kepentingan kerajaan. Dalam kes ini, tanah balasan telah pun ditukar milik apabila bon tanah dikemukakan oleh syarikat walaupun projek belum disiapkan. Projek, perancangan projek land swap yang lemah. Berdasarkan semakan, hanya dua daripada 16 projek pembangunan iaitu Puspahanas dan Facility Squadron 323 pembangunan iaitu 323 TUDM Bukit Banang, Johor yang dikenal pasti terkandung dalam plan pembangunan Kementerian Pertahanan. Maka manakala 10 daripada 16 projek yang dimulakan melalui penerimaan cadangan daripada pihak swasta, di mana pihak swasta yang mengenal pasti tanah balasan dan seterusnya mencadangkan projek pembangunan untuk dipertimbangkan oleh Kementerian Pertahanan. Syarat bagi tujuan nilaian tanah balasan oleh Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta tidak konsisten. Hasil siasatan telah mendapati syarikat yang ditetapkan bagi tujuan penilaian Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta adalah tidak konsisten bagi pelaksanaan projek land swap Kementerian Pertahanan. Sebagai contoh, didapati terdapat tanah balasan yang telah dinilai dengan asas penilaian tempoh pajakan kekal, bukannya pegangan 99 tahun dan kegunaan sedia ada dan bukannya yang tertinggi dan terbaik. Terdapat kes di mana kontrak tidak ditamatkan walaupun syarikat tidak memperoleh tempoh sah laku bon tanah dan bon pelaksanaan yang telah luput. Sebagai contoh, kegagalan untuk menamatkan kontrak bagi projek pembangunan Markas 7 Brigade Sekudai melalui kaedah land swap Mungkin Pelentong, Johor telah menyebabkan kepentingan kerajaan sepanjang tahun 2002 hingga 2011 tidak terjamin memandangkan kedua-dua bon tersebut telah luput. Projek ini telah gagal disiapkan sehingga kini. Bila gagal, yang merananya ialah angkatan tentera itu sendiri. Bukan Mungkin Pelentong lah tu, itu jadi kelentong tu. Jangan ganggu ya. Pelaksanaan land swap tidak mematuhi peraturan dan SOP. Sebagai contoh, dalam kes cadangan pembangunan semula tapak Kem Kinrara, Mungkin Petaling, Selangor, melalui kaedah pertukaran tanah Kem Kinrara seluas 94.12 ekar, surat arahan dikeluarkan kepada syarikat untuk membeli tanah dan memulakan pembangunan sebelum kontrak ditandatangani. Hasil siasatan juga mendapati pembelian tanah tersebut tidak mengikut kaedah perolehan kerajaan yang sewajarnya, di mana tiada jawatan kuasa rundingan harga di peringkat kementerian yang sepatutnya dihadiri oleh wakil jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian dan Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta. Siasatan dan semakan pihak jawatan kuasa mendapati bahawa terdapat beberapa projek land swap
yang dilaksanakan tanpa mengambil kira dan pandangan daripada pihak agensi pusat seperti Jabatan Peguam Negara dan Kementerian Kewangan. Ini secara tidak langsung memberi impak negatif terhadap pelaksanaan projek land swap. Situasi yang dimaksudkan bagi isu ini adalah suatu cadangan yang diangkat untuk kelulusan prinsip. Jemaah Menteri dimaklumkan nilai tanah balasan mampu menampung kos projek. Namun begitu, ketika sesi makmal pengurusan nilai atau value management lab dilaksanakan, kos projek adalah jauh melebihi nilai tanah balasan. Sekiranya cadangan projek ini diteruskan, kerajaan terpaksa menampung melalui peruntukan pembangunan. Prinsip asas pelaksanaan projek land swap ini adalah perlu memenuhi keperluan agensi yang memohon. Walau bagaimanapun, berdasarkan siasatan skop projek balasan yang dipersetujui terpaksa dipindah bagi memenuhi arahan anggota pentadbiran. Sebagai contoh, cadangan penggunaan semula tapak Kem Kirara Mungkin Petaling Selangor melalui kaedah pertukaran tanah Kem Kirara seluas 94.12 ekar. Pada asalnya, land swap Kem Kirara adalah bertujuan bagi pembangunan semula Kem Markas 1 Brigade Tentera Darat di Rasah ke tapak yang baru di Port Dickson, memandangkan keadaan kem sedia ada yang telah usang. Walau bagaimanapun, skop projek balasan ini telah digugurkan dan seterusnya diganti dengan pembangunan kem Palo yang bukan merupakan keutamaan Kementerian Pertahanan. Kem ini hanya menyediakan bangunan pejabat dan rumah bujang. Bermakna pegawai dan anggota yang terlibat terpaksa juga mendiami rumah di kem mahkota atau kawasan sekitarannya. Malahan, keperluan kediaman keluarga dijangka akan bertambah rumit dengan perpindahan pegawai dan anggota kepada kem Tebrau. Tuan Yang Dipertua, berdasarkan kepada penemuan siasatan pihak jawatan kuasa, telah mencadangkan 12 syur tindakan yang perlu diambil untuk memastikan kepentingan kerajaan dapat terpelihara dalam melaksanakan projek land swap seperti berikut. Yang pertama, pelaksanaan land swap secara tender terbuka. Penetapan syarat penilaian tanah balasan. Yang ketiga, pengurusan bon-bon projek yang lebih teratur. Seterusnya, penyerahan tanah balasan selepas projek siap. Bukan projek tak siap lagi, tanah balasan dah siap dah. Perancangan projek yang komprehensif. Seterusnya, kaji semula kewujudan syarikat tanah dan harta. Kelebihan nilai tanah balasan hendaklah dimasukkan dalam komponen wang yang disatukan. Siasatan dan tindakan lanjut ke atas pegawai yang didapati melanggar peraturan dan menjejaskan kepentingan kerajaan. Jawatan kuasa ini juga menyuruh supaya mewujudkan mengemaskini inventory tanah di Kementerian Pertahanan. Caveat pendaftar ke atas tanah balasan projek yang belum siap sepenuhnya. Tidak meneruskan projek land swap, tiada kontrak tambahan. Rundingan semula projek land swap demi kepentingan kerajaan. Dan beberapa report telah dibuat kepada pihak SPRM terhadap hasil daripada laporan yang diketuai oleh Tan Sri Amrin Buang ini, dan pihak SPRM sedang menjalankan tugas untuk mengambil tindakan jika ianya ada menyalahi undang-undang atau terlibat dalam rasuah dan penyelewengan. Tuan Yang Dipertua, lanjutan dari penemuan dan cadangan jawatan kuasa siasatan, beberapa tindakan telah diambil oleh Kementerian Pertahanan. Satu laporan berkaitan dua projek land swap kepada pihak Suruhanjaya Pencegah Rasuah pada 21 Februari 2019, dan kementerian ini bersedia untuk bekerjasama sepenuhnya dengan pihak SPRM dalam penyiasatan ini. Sekian kenyataan daripada Menteri Pertahanan.